bola sepak AFC bawah 19 tahun di Indonesia. Malaysia memulakan kempen peringkat kumpulan D dengan langkah kiri apabila tewas 1-2 kepada Arab Saudi. Perlawanan berlangsung di Stadium Patriot Chandrabhaga Bekasi. Skuad Benhorak hanya mampu mengimbangi perlawanan pada 20 minit awal. Arab Saudi juga juara dua kali kejohanan berjaya di depan pada minit ke-24 menerusi jaringan Turki Marwan Alamar. Selepas itu, pemain berusia 19 tahun ini hampir sekali lagi mencetak gol kedua. Namun tendangan penaltinya berjaya diselamatkan penjaga gol kebangsaan Muhammad Azri Ghani. Salim Ahmad As-Salim kemudian mengukuhkan kedudukan Arab Saudi untuk gol kedua pada minit ke-78. Malaysia tidak mudah patah semangat, merapatkan jurang melalui pemain tinggi lampai Hadi Fayyan Abdul Razak 3 minit sebelum tamat perlawanan untuk menjadikan kedudukan 1-2. Namun sudah terlambat untuk perlawanan tamat dengan kemenangan buat Arab Saudi.